Seorang kanak-kanak lelaki yang melintas jalan di hadapan Sekolah Kebangsaan SK Padang Mat Sirat Langkawi cedera selepas dilanggar sebuah motosikal pada Isnin. Kejadian dirakam kira-kira jam 1.58 petang melalui kamera papan pemuka kenderaan sebelum tular di media sosial. Siasatan awal mendapati ibu mangsa memberhentikan kenderaannya di kiri bahu jalan untuk menghantar mangsa berusia 9 tahun ke sekolah terbabit. Kakak mangsa yang berusia 14 tahun kemudiannya menemani dan memimpin kanak-kanak lelaki itu keluar dari kereta dan melintas jalan. Mangsa mengalami kecederaan di bahagian dahi dan dagu serta luka di siku tangan kanan akibat kemalangan tersebut.